Kes pembunuhan Bella di Batu Pahat pada Disember 2023 merupakan antara kes jenayah yang paling sensasi di Malaysia kerana dia hilang selama 36 hari sebelum mayatnya ditemui dalam keadaan yang menyayat hati. Di samping itu, beberapa keputusan pihak polis semasa menjalankan siasatan masih menjadi tanda tanya kepada orang ramai. Antaranya, kenapa suspek utama dibenarkan pergi ke luar negara selama dua minggu bukan untuk tujuan perubatan mendesak, difahak siasatan masih di tahap kritikal. Kisah ini bermula pada 14 Disember 2023, Mila Shamila Samsusah atau Bella memberitahu keluarganya dia mahu ke Dobi di simpang rantai Batu Pahat. Rakaman kamera lita tertutup CCTV menunjukkan Bella keluar ke Dobi bersama seorang teman lelaki. Keesokan harinya iaitu pada 15 Disember 2023, Kakak Bella membuat panggilan melalui WhatsApp tetapi gagal. Kakaknya kemudian menghubungi teman lelaki Bella yang memberitahu bahawa Bella ditinggalkan tepi jalan selepas bergaduh dengannya. Pada 16 Disember 2023, keluarga Bella membuat laporan polis pertama berhubung kehilangannya di IPD Batu Pahat. Polis kemudian mula buat hebahan mengenai kehilangan Bella di media sosial. Pada 18 Disember 2023, laporan polis kedua mengenai kehilangan Bella dibuat oleh ahli keluarganya di IPD Batu Pahat setelah empat hari tidak mendapat apa-apa berita mengenai beliau. Sembilan hari selepas kehilangan Bella iaitu pada 23 Disember 2023, polis memanggil lima individu untuk membantu siasatan dengan kes masih diklasifikasikan sebagai orang hilang. Polis juga merekodkan keterangan daripada teman lelaki Bella sebanyak dua kali. Pada 27 Disember, polis menahan teman lelaki Bella secara reman untuk membantu siasatan. Bagaimanapun, pada 30 Disember, teman lelaki Bella dibebaskan dengan jaminan polis kerana dia ingin pergi menunaikan umrah bersama keluarga. Bagaimanapun, Ketua Polis Negara Tan Sri Razruddin Hussein menegaskan yang polis menjalankan siasatan secara telus dan menyeluruh bagi menyelesaikan kes berkenaan. Dia menafikan polis memberi layanan istimewa terhadap suspek utama kes pembunuhan. Sehubungan so, itu, beliau turut menafikan dakwaan keluarga mangsa yang mempersoalkan siasatan dilakukan polis termasuk lambat bertindak bagi menyelesaikan kes berkenaan. Dia menerangkan bahawa siasatan dilakukan secara berperingkat. Pertama, kita siasat menerusi Seksyen 365 Kanun Kesesaan iaitu melarikan orang namun apabila keterangan serta bukti tidak mencukupi, kita beri jamin dahulu, bukan lepaskan. Oleh kerana kita tidak berpuas hati dengan siasatan yang dibuat, oleh itu siasatan diteruskan. Atas usaha polis Johor, khususnya polis Batu Pahat, kita akhirnya berjaya menemui bukti-bukti yang baharu bukti dan keterangan baharu itu yang membolehkan kita menangkap semula suspek utama dan siasatan seterusnya dibuat menerusi Seksyen 302 Kanun Keseksaan. Bukan sebab kita bebaskan suspek itu sebab nak beri peruang untuk dia mengerjakan umrah. Katanya, Pada 19 Januari, suspek utama ditahan sebaik tiba di tanah air selepas menunaikan umrah bersama keluarga. Beliau kemudian membawa pihak polis ke tempat mayat Bella. Polis menemui rangka manusia tidak sempurna di sebuah rumah sewa terbiar di kampung Batu Tujuh, Tongkang Pecah. Mayatnya ditemukan selepas 36 hari hilang. Ketua Polis Johor, Datuk Kamarul Zaman Mamat berkata rangka itu ditemui pada jam 2 petang selepas dibawa ke lokasi oleh teman lelaki bela. Kita menemui cebisan pakaian pada rangka berkenaan. Katanya pada sidang media di lokasi penemuan rangka. Pada 23 Januari, debaran keluarga Bella menanti keputusan DNA akhirnya terjawab apabila polis mengesahkan rangka yang ditemukan itu adalah Bella. Melalui hasil laporan analisa ujian asid dioksiribonukleik mengesahkan ia sepadan dengan sampel yang diambil dari ibu dan kakak Bella. Pada 24 Januari 2024, teman lelaki kepada Bella telah didakwa di Mahkamah Majistret Batu Pahat atas pertuduhan membunuh tertuduh Muhammad Haikal Mahfuz, 24 tahun, didakwa mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan yang memperuntukkan hukuman mati atau pemenjaraan bagi tempoh tidak kurang 30 tahun atau tidak melebihi 40 tahun sekiranya tidak dijatuhi hukuman mati serta sebatan tidak kurang 12 kali. Bagaimanapun, tiada pengakuan direkodkan daripada tertuduh kerana kes bunuh di bawah bidang kuasa Mahkamah Tinggi. Kes itu disebut semula pada 19 Februari 2024 di Kompleks Mahkamah Batu Pahat setelah mendapat laporan kinia. Ramai ahli keluarga dan orang awam hadir untuk mengikuti prosiding. Keadaan di pekarangan mahkamah dipenuhi dengan suasana tegang dan penuh emosi dengan kehadiran keluarga Bella dan tertuduh. Ibu Bella, Noraini Saleh dan ahli keluarga lain turut hadir. Mahkamah Majistret Batu Pahat telah memutuskan untuk memindahkan kes pembunuhan Bella ke Mahkamah Tinggi Muar kerana kes pembunuhan adalah di bawah bidang kuasa Mahkamah Tinggi. Mahkamah Tinggi Muar telah menetapkan 1 Julai 2025 sebagai tarikh permulaan perbicaraan yang dijangka berlangsung selama 10 hari. Bagaimanapun, tiada laporan terkini sama ada kes ini diteruskan mengikut jadual ataupun ditangguhkan. Walaupun pihak polis menegaskan bahawa keputusan membenarkan suspek utama pergi ke luar negara untuk mengerjakan umrah tidak menjejaskan siasatan, orang ramai masih tertanya-tanya mengenai perkara berikut. Kenapa suspek utama dibenarkan keluar negara sedangkan biasanya untuk kes berat seperti penculikan, suspek tidak dibenarkan keluar negara setelah dibebaskan dengan jaminan polis jika siasatan masih berjalan? Kenapa pihak polis tidak meminta pihak mahkamah menyekat suspek utama pergi keluar negara? adakah pihak polis pernah membenarkan suspek kes colik dan bunuh untuk pergi ke luar negara dalam kes lain sebelum ini? Adakah permagian suspek untuk mengerjakan umrah selama dua minggu telah melambatkan siasatan kerana polis tidak dapat menyoal suspek sepanjang tempoh tersebut? Kenapa hanya selepas suspek ditangkap semula setelah balik dari umrah, baru mayat mangsa dapat ditemui? Adakah kemungkinan jika suspek tidak dibenarkan keluar negara, mayat mangsa boleh ditemui lebih awal? Adakah kelewatan menjumpai mayat boleh menjejaskan bukti forensik seperti bukti kejederaan tisu yang mungkin tidak dapat dikesan lagi kerana mayat sudah mereput? Adakah kekurangan bukti forensik boleh menjejaskan kemungkinan sabitan? Persoalan sebegini dan tuduhan layanan istimewa ini akan terus diperkatakan oleh orang ramai Sehinggalah pihak polis memberi senarai kes-kes lain di mana suspek utama kes colik dan bunuh dibenarkan pergi ke luar negara seperti dalam kes ini. Sekian, terima kasih. Wassalam.